Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Anda bersama saya Farid Ismail Amir Mursi Berita Dunia edisi Khamis 17 April 2014. Kami mulakan dengan perkembangan isu Ukraine. Tentera Ukraine menembak mati tiga penduduk perasaan pro-Rusia dan mencederakan 13 siang lain dalam pertempuran di bandar pelabuhan Mariupol beberapa jam sebelum perundingan penting di Geneva bermula. Kenyataan Kementerian Dalam Negeri Ukraine berkata Kejadian berlaku apabila sekumpulan penyokong Rusia menyerang pengkalan tentera kebangsaan. Penunjuk perasaan pro-Rusia terus menduduki bangunan kerajaan Ukraine di timur negara itu meskipun tiga rakan mereka mati ditembak tentera Ukraine semalam. 13 lagi milisia pro-Rusia cedera dalam serangan di pelabuhan Mariupol itu. Presiden Rusia Vladimir Putin berharap krisis Ukraine selesaikan secara politik dan diplomatik. Dia seterusnya menolak dawan Ukraine dan Barat bahawa tentera khas Rusia menyemarakkan huru-hara di timur Ukraine. Ucapan Putin disiar ke seluruh negara menerusi televisyen. Ramallah, sebuah pusat bandar yang sibuk dan nadi kehidupan rakyat Palestin, cuma 20 minit perjalanan dari Baitul Maqdis. Tetapi bagi kaum Yahudi, ia umpama di dunia lain. India menghadapi hari paling sibuk hari ini apabila proses pengundian berlangsung di kawasan paling besar melibatkan 121 kawasan pilihan raya di lebih 10 negeri di mana 195 juta pengundi keluar membuat pilihan mereka. Pilihan raya India berlangsung selama 5 minggu dengan tarikh akhirnya 12 Mei depan. Bertemu kembali. Susulan feri Karam di Korea Selatan, keluarga penumpang yang hilang dalam tragedi itu marah-marah dan mengamuk. Ada juga yang semakin tidak sabar dan mengamburkan kata kasar terhadap para pegawai yang datang bertanya khabar serta meninjau keadaan mereka. Di Thailand, nahas jalan raya mengorbankan 248 orang dan beratus-ratus lagi cedera di seluruh negara ketika pesta tahun baru Songkran diadakan sepanjang lima hari. Perkara ini diumumkan pegawai kerajaan semalam. Sementara itu, 14 pesawat berada di selatan Lautan Hindi untuk mencari serpihan MH370. Pencarian kotak hitam pesawat MH370 tetap mencabar meskipun usaha itu kini melibatkan Bluefin 21. Itu pandangan Chris Sorgiovani, seorang panelis imbasan sonar di Perth. Perdana Menteri Datuk Seri Nadib Tun Razak memulakan jadual padatnya dengan melawat ke makam Mustafa Kemal Atatürk, pengasas Turki dan Presiden pertama Republik Turki. Kita beralih ke Berita Sukan. Real Madrid merangkul trofi sulung musim ini selepas menjuarai kejuaraan Raja Spanyol Copa del Rey dengan menewaskan musuh tradisi Barcelona dalam pertemuan El Clasico. Dan Liga Perdana Inggeris, hasrat Manchester City untuk merebut kejuaraan musim ini berkubur apabila dikadu sama oleh klub tercorot Sunderland awal pagi tadi. Tanpa David Silva dan Yaya Torre yang cedera, skuad Manuel Pellegrini itu ketinggalan enam mata di belakang pendahulu Liverpool. Sedara, jika kita jatuh hari ini, bukan untuk mematahkan semangat dan harapan, tetapi sebenarnya pendorong pada hari kemudian. Fikir-fikirkanlah. Dengan itu, Assalamualaikum dan salam satu Malaysia.